Assalamualaikum semua. Okey, kembali lagi di channel Hanif Torts. Kepada yang baru menonton channel ini, sila luangkan masa korang untuk subscribe channel ini dan jangan lupa tekan button loceng untuk notification. Okey, seperti yang korang tahu, motor aku ni dia dah upgrade kepada spek 57mm. So sekarang ni motor aku telah menghasilkan 18.8 HP. Itu aku dah dyno motor ni. Tapi ada lagi satu motor. Ini pun motor projek daripada R115FI. Komen yang buat motor aku ni. So motor yang satu lagi ni projek dia lagi jahat dah. So korang tengok dulu video ni. Apa yang motor ni dah buat. To stop me from hitting the ground, and every goal there was a meaning. For this love ain't kryptonite. Until you keep me close. Okay, jadi seterusnya untuk motor ni kita buat stage D. Stage D, spek dia apa? Kita letak 65 jet 2 ataupun jet 3. Itu antara yang paling besar lah. Jadi macam kita boleh nampak, exhaust pun kita akan tukar lah pakai AHM. Spek yang kita pakai untuk motor ni 65 jet 2 lah. Tambahan lain kita akan pakai kelas tangan lah. Kelas tangan untuk cover kiri. Okey, jadi barang seterusnya yang tak sempat nak pasang lah. Oil cooler. Okey, kita pakai yang besar lah. Kalau tak sebelum ni kita pakai saiz kecil untuk motor belang ni. Cuma kita upgrade lagi besar untuk lagi senang sejuk lah. Cuma tak sempat pasang sebab ada lagi custom part untuk tapak dia kita belum settle. Jadi 65 jet 65 jet 2. Untuk daily punya spek. Selain daripada tu, macam biasa exhaust kita upgrade mini full 32mm lah. Part-part lain untuk keselamatan, disk kita akan besarkan sikit, fork kita akan keraskan sikit. Jadi itu je kot. Okay, jadi untuk video Hanif yang sebelum ni boleh nampak saya punya bengkel kecil. Jadi sekarang dah pindah kepada bengkel yang lebih besar, lebih selesa dan boleh muat motor yang lebih banyak lah. Senang cerita, apa yang kita boleh nampak, kedai masih lengang lah, masih kosong. Banyak lagi untuk di upgrade lagi. Cuma dengan masalah pandemik ni lagi, kita slow-slow lah. Next target kita cubalah untuk join Capri ataupun kita just training saja. Kita tengok macam mana. Sebab motor masih dalam ujian lagi. Dari segi horsepower, dari segi RPM kita belum capai target lagi. Alright, so siapa yang berminat untuk hantar motor Legenda ni sekarang ni dah ada kedai baru, bolehlah hantar ke Mali. Aku letakkan link kat bawah. Jadi itulah dia motor dia. Ini motor Miao Speedy ya. Korang boleh tengok IG dia Miao Speedy, aku ada letakkan sekali dekat description bawah ni. Oi, hujan. So motor ni masa aku pergi dia belum lagi hantar ke dyno, masih lagi dalam proses. So nak tahu result dia, korang boleh tengoklah dekat IG R115FI ni. Jadi itu dah dia antara projek-projek terbaru daripada R115FI ni. So kalau korang berminat untuk modi Legenda ni, sama macam aku ataupun macam Miao ni, boleh lah hantar ke R115FI ni. Hujan pun dah makin lebat pula ni. Okey lah. Dan kalau korang berminat nak hantar dyno pun dekat dyno tempat aku kerja ni, korang boleh kontak lah nombor dekat bawah ni, dyno district. So
Siapa yang nak dyno boleh lah hantar ke dyno listrik. Okey, sampai sini sajalah video untuk kali ni. Semua dah melembat hujan-hujan ni. Seperti biasa, korang tekanlah button like, share, komen apa saja dah semua kat bawah tu. Kita jumpa lagi di video yang akan datang. Okey, Assalamualaikum. One, two, one, two.